Okay. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hari ni, today is Sunday, right? Okay. So, I hope you had a good weekend. Okay. Alhamdulillah, saya pun had a very fruitful weekend and I have a very good Sunday today. Okay, so macam yang saya ceritakan, so I met a few people today and with their noble program. So Alhamdulillah. So dalam perbincangan kita tu, we were discussing about giving books to special needs. Yeah? So membuatkan saya macam okay, I should talk about this. Alright. So persoalannya, bila kita ada anak yang kelainan upaya, kita tengok anak kita tak berapa responsif, especially those yang anak dengan cerebral palsy yang severe, ya, iaitu dengan anak yang ada sawan. Okay, so kita dapati anak kita ni macam tidak responsif. Kalau kita panggil pun dia tak berapa respon. Kita ajak bergurau ke dia tak ada senyum, kan? Ataupun yang jenis tak ada facial expression. Okay, ramai yang macam fikirkan okay, dia tak faham. Tak payah anak yang ada kelainan upaya pun, anak yang tu pun mungkin ada kita alah dia tak faham, jadi tak apa. Sebenar-benarnya, okay, kita fikirkan macam mana sekalipun mereka tetap budak-budak. They're still a child. Okay, so mungkin dia tak berapa respon, okay, sebab they need the support and help untuk understand apa benda tu. Okay, so bila kita ada anak-anak yang kelainan upaya, kita perlu terapkan play. Play is very important. Okay, play ni dia banyak mainkan peranan dalam emosi, perkembangan emosi, perkembangan fizikal. Okay, dia banyak mainkan peranan-peranan tersebut. So kita nak kena ajar dia untuk play. Dan saya sebagai terapis, dengan berdasarkan pengalaman-pengalaman saya, when we engage play with a child, okay, dan kita facilitate dia, okay, mula-mula benda ni biasa berlaku kat kami bila datang, memang tak ada facial expression. Okay, so kita akanlah buat massage, okay, facial massage especially kat sini, untuk dapatkan fokus mata semua. Dan kita banyak bagi toys. Okay, so selalunya kita bila tak payah bagi toys sebab dia tak faham pun. No, actually kita yang kena bagi dia faham. So kita provide, bagi dia toys, dan lama-lama they respond to toys. So bila lama-lama dia respon, dan dia akan pandai bermain, dan dia akan suka bermain. Now as for me, saya sebagai fisioterapis, dalam saya nak mencapai goal terapi saya, okay, iaitu fizikal, saya nak kena ambil hati anak-anak ni dulu. Okay, saya kena build trust daripada dia. Sebab tu saya tak boleh pandai-pandai pergi kat dia, pegang dia. Tak boleh. Saya tak boleh buat macam tu. Sebab kita first of all, kita nak kena build trust. Okay, macam kita, orang tak kenal, tiba nak pegang, tak best lah, kan? So kita mesti nak bagi dia kenal kita, ada percaya kepada kita. So untuk nak menyelami anak-anak, nak bagi mereka percaya, kita kena bagi play. Okay, kita kena main dengan dia, kita kena bercakap dengan dia, okay, kita kena berinteraksi dengan dia, ada eye to eye contact dengan dia.
supaya dia percaya kepada kita. And play is a skill. Okay. So bila dia dapat skill untuk bermain itu, dia orang happy. And trust me, bila dia orang happy, they let you do what you want them to do. And they will do, dengan penuh senyuman, and they get cheerful. So kita dapat juga beri satu happiness dalam dia, dan kita akan membentuk emosi yang baik, kenangan yang baik semasa terapi. Of course, bila dengan saya akan cakap banyak terapi lah. So apa-apa perbuatan yang kita buat nak facilitate dia, katakanlah kita nak facilitate duduk ataupun kita nak buat stretching, okay, kalau kita buat dalam nada bermain dan menyeronokkan, itu akan buat anak-anak ini lebih teruja untuk sesi bersama kita. Jadi kita macam kena nak banyakkan play. And benda pertama sebelum buat terapi, dalam masa buat terapi yang awal-awal, kalau di tanda touch, biasanya kita akan berkenalan dengan anak-anak ni dulu. Kita akan tunjukkan mainan. Kita galakkan dia mengenal mainan. Okay. So bila dia dah happy, dah tenang dan seronok nak bermain, then kita proceed kepada goal-goal kita seterusnya. Contohnya kita nak bagi dia duduk. Dalam training duduk, dia kena duduk lah kan. Kena duduk untuk jangka masa yang lama. So anak-anak memang dia orang punya attention span kan memang lah sikit kan, kanak-kanak. Okay. So kita nak grab dia punya attention tu, benda tu makan masa. Okay. So kita nak kena pastikan dia seronok nak membantu kita. Yang kedua, kisah buku. Kan? Bila kita nak provide buku, bila kita nak menggunakan buku ni tidak semestinya untuk kanak-kanak membaca tau. Ini bukan untuk special needs saja. Untuk semua, tapi kanak-kanak special needs especially, sebab orang selalu ingat mereka tak ada expression, tak ada response. So kita tak payah buat apa-apa. Okay. Tidak, itu salah. Itu adalah satu tanggapan yang tidak benar. Okay. So kalau dengan anak-anak yang kelainan upaya, buku boleh jadi satu medium komunikasi yang sangat efektif. Okay. Kita boleh gunakan buku untuk melihat gambar-gambar. Kita boleh gunakan buku untuk kita bercerita dengan dia. Okay, bukan untuk dia baca, untuk kita cerita pada dia. And this actually affect not only for special needs, tetapi juga untuk bayi biasa. Okay, kita perkenalkan dia dengan buku sebelum kita nak dia membaca. Okay, dia kena berkenalan dulu dengan buku. Apa benda ni? Benda ni seronok ke? So kalau dia ada good memory bersama buku, buku ni yang buat mak dia berkomunikasi dengan dia. Buku ni membuatkan mak dia rapat dengan dia. Buku ni my mother ceritakan I setiap malam sebelum tidur. My mom make the effort to be with me with books. So they have good memories with books. Okay, pada peringkat awalnya bukan untuk dia membaca, hanya bagi dia mengenal dan menerima buku sebagai sesuatu yang menarik. Alright. So sama juga bila kita menjalankan terapi dengan kanak-kanak kelainan upaya, okay, tak kisahlah dia macam mana pun dia punya reaction balik, sebab sebenarnya ia bukan bergantung kepada apa reaksi dia. Dia bergantung pada apa yang kita beri kepada mereka. Okay. Reaksi itu mungkin akan datang lambat, tapi ada. Kita je tak tahu. So kalau persoalannya adakah anak kita ni tak ada reaksi, patutkah kita belikan mainan? Saya jawab ya. Kalau anak-anak ni tak ada reaksi, patutkah kita beli banyak buku? Saya pun jawab ya. Okey. Tapi apa jenis mainan yang sesuai untuk ajar anak-anak
yang mempunyai developmental level ya. Maknanya tak kisah umur kelahiran, okey, umur development dia di bawah 1 tahun. Apakah mainan atau buku yang sesuai untuk mereka? So kalau untuk kanak-kanak di bawah umur 1 tahun macam tu, bawah 6 months macam tu kan, mainan yang lebih sesuai bawah 1 tahun lah sebenarnya. Mainan yang sesuai adalah toys yang banyak lampu. Okay, yang cheerful. Okay, toys yang ada lagu, yang berbunyi-bunyi. Okay, musical toys. But try not to buy those yang kuat, bau bunyi dia terlalu nyaring. It will actually affect the ears if it's too nyaring. If you realise kebanyakan Fisher-Price punya toys, dia punya bunyi ada level dia dan tak terlalu kuat. So you need something with sound, something with lights, okay? Something yang boleh bunyi macam bell ke, macam rattle ke, kling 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 kling. Okay, diorang suka benda-benda yang macam tu. Now, buku macam mana yang menarik? Buku untuk kanak-kanak ni semua lebih kepada nak tengok gambar. Alright, so kita bagikan diorang bacaan buku yang banyak gambar. And then masa kita cerita pun tengok gambar, mungkin kita ajar pasal animals. So kita cakap lah animals, bunyi this is elephant, woo, cow sounds like moo, you know, all those things. So dia membentuk interaksi. Okay, and then bagi diorang lebih pada melihat. Okay, kalau untuk kanak-kanak kelainan upaya yang macam dah lebih besar, actually you can teach them to read. But it's not a compulsory pun lah. Okay, because they read with their eyes. Tak semestinya dia tak boleh buka mulut, dia tidak boleh membaca. Okay, tak semestinya dia tidak boleh respon kepada kita, bererti dia tidak faham. Okay, kita je yang tak faham macam mana reaksi dia apabila dia faham. Kita je yang tak faham sebenarnya. Sebab kita main pukul rata kan. Muka orang ni kalau faham macam gini, muka orang ni kalau sakit macam gini. Tahu tak ada orang yang sakit muka dia senyum, tapi sebenarnya dia tengah sakit. Sebab reaksi mimik muka kita kan berbeza-beza. So same goes kepada anak-anak yang kelainan upaya. Kalau dia tak ada reaksi, tak semestinya dia tak faham. Kalau dia tak ada reaksi, tak semestinya dia tak suka. Dan trust me, with play, you dapat facilitate dia untuk ada mimik muka. Okay, kita ni yang nak kena tunjuk mimik muka. That's why kalau you tengok kat Touch, kami menyanyi untuk anak-anak kita yang datang untuk terapi, memang dengan penuh semangat. You know, macam saya cakap sekarang ni, dengan penuh semangat, dengan mimik muka, you know. Sebab diorang suka kepada expression. So we have to give them these expressions so that they know, muka kita boleh bergerak. And of course lah, kami ada certain massages yang kita buat, you know, untuk rembutkan otot-otot. Because they have, kan saya kata macam bila yang, macam saya cakap pasal hypertone hari tu kan, sensory dia masuk kuat banyak kan. So bila kita massage tu, dia akan kurangkan, dia akan relaxkan dia. So dia akan lebih senang nak dapat menggerakkan otot-otot muka. Alright, so itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Okay, so jangan takut belikan anak-anak mainan. Okay, a lot of toys is good for them. Okay, and it doesn't have to be big tau sebenarnya. Untuk kanak-kanak bawah setahun, okay, untuk babies, kanak-kanak bawah tahun, okay, tak kisahlah kelainan upaya ataupun tidak. Anak-anak ni tipikal, okay. Beli toys tak perlu terlalu yang mahal-mahal, cantik-cantik sangat tau. Walaupun saya mention Fisher-Price. Fisher-Price memang have very good, but you know sometimes you cannot buy Fisher-Price kan. So tak apa, you boleh banyak macam-macam toys. Kecil-kecil, jangan kecil sangat lah yang tu kan, yang senang dicuci. Okay, bebas kimia, okay, ataupun kurang harsh chemicals, supaya kalau dia orang masuk mulut tu selamat. Okay,
And budak, babies, dia suka benda banyak-banyak tau. Dia bukannya kisah pun benda tu mahal ke, murah ke, tak. Dia tengok benda tu ada banyak, benda tu ada warna yang menarik. So those are kind of the toys yang diorang suka. Okay, benda tu ada bunyi, atau benda tu ada lampu, ada cahaya. So those are the things that kanak-kanak ni suka. Okay, so kita belikan toys yang macam tu. Okay, don't just banyak-banyak. All you need is like a lot small toys yang good size. Okay, untuk digunakan. Alright. Lagi satu, macam buku. Okay, jangan lupa beli buku yang banyak benda nak tengok. Tapi jangan berserabut tau. Saya suka beli buku yang dia ada colour yang menarik, presentation yang menarik, tapi dia bukan like berserabut macam-macam sangat. Because budak kan, pemikiran dia very simple. So kita kalau boleh biar macam gambar tu satu-satu dan cantik-cantik. Simple and nice. I don't have contoh with me. Okay, tapi insyaAllah kita boleh share pasal jenis-jenis buku untuk dibeli. Alright, yang penting is macam mana kita menyampaikan cerita dalam buku tersebut. Okay, so narration kita tu mesti yang menarik, menarik minat dia untuk communicate. Alright, kita cerita kepada dia. That's the most important. And for generally inilah cara kita nak bagi anak-anak suka kepada buku. Sebab buku membawa memori yang baik. Okay, so bila ada good memory, lama-lama dia akan fond terhadap buku. Then later baru dia belajar membaca. But first of all, we want them to like books. Alright. So, two important things today, but mainly a lot of play. Okay, we encourage play, we facilitate play. Okay, kepada anak-anak ni supaya dia suka bermain. Dan sebagai terapis, bila anak-anak ni dah mula pandai bermain, dia sangat memudahkan kerja saya. Sebab when they are playing, they are active. When they are playing, they are happy. Okay, so a lot of play. When they happy, muscle pun relax. Kita nak suruh buat apa pun tak marah. Memang sebenarnya when you take care of their emotional needs, it's like dia datang satu package. Emotionally dia happy, otot dia semua relax, dan dia akan lebih bekerjasama dengan apa yang kita nak dia buat. Jadi kita akan belajar, dan pergerakan yang kita nak ajar tu akan jadi lebih menarik pada dia dan buat dia tak rasa tertekan atau menyampah dengan perbuatan-perbuatan tersebut. Okey, dan macam aim kami di Tender Touch, kami memang bagi play and kita nak happiness, we want all that kepada anak-anak ni. Dan saya punya syarat, saya cakap mula, you must make sure these kids never cry again when they come. Make sure that these kids are so excited, looking forward to come for their session. Okay, so when they are like that, then alhamdulillah, insya-Allah things will go well. Okay, and diorang pun happy nak datang, senyum, looking forward nak jumpa teacher. Pasal dia maknanya bila dia dah macam tu, dia dah ada trust dengan teachers dia. Okay, so they enjoy the session. So if you want to know more ataupun nak experience sendiri, okay, latihan terapi bersama di Tender Touch dengan teacher-teacher kami. Okay, we are actually semua physiotherapists here for the time being. That's why we call ourselves teacher lah. Kita cikgu juga kan, kita mengajar fizikal kan. Just call us, okay. You boleh DM kat sini untuk buat appointment, ataupun boleh call 03-5031-4996. Alright, untuk buat appointment, untuk assessment.
Dari situ you dapat experience hands on bersama teacher-teacher kami, dan kita akan discuss bersama parents macam mana untuk kita nak bantu anak-anak kita tu nanti. So terima kasih kerana menonton. Harap perkongsian hari ini memberi manfaat. Kita jumpa lagi next video. Okay, Assalamualaikum.